Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Apa khabar semua? Hari ini kita akan sambung topik pembelajaran kita pada bab 1, rangsangan dan gerak balas tingkatan 3. Subtopik ialah 1.3, rangsangan dan gerak balas dalam tumbuhan. Jom kita belajar sama-sama. Okey, sebelum kita mula, kita kena tahu dulu hasil pembelajaran bagi pembelajaran kita hari ini. Kita akan tengok satu persatu hasil pembelajaran kita. Yang pertama, pelajar dapat memerihalkan bahagian tumbuhan yang peka terhadap rangsangan air. Yang kedua, pelajar dapat memerihalkan bahagian tumbuhan yang peka terhadap rangsangan graviti. Yang ketiga, pelajar dapat memerihalkan bahagian tumbuhan yang peka terhadap rangsangan cahaya. Dan yang terakhir ialah, pelajar dapat memerihalkan bahagian tumbuhan yang peka terhadap rangsangan sentuhan. Tumbuhan bergerak balas terhadap rangsangan melalui beberapa cara. Antaranya, yang pertama ialah cahaya ataupun nama lain dia fototropisme. Yang kedua adalah graviti ataupun nama lain dia geotropisme. Yang ketiga ialah air ataupun kita kenal sebagai hidrotropisme. Dan yang terakhir ialah sentuhan ataupun nama lainnya tikmotropisme. Apa itu tropisme? Tropisme ni nama lainnya adalah gerak balas tumbuhan. Tropisme merujuk kepada gerak balas pertumbuhan yang berarah tertentu ataupun melibatkan bahagian tertentu pada tumbuhan seperti pucuk dan akar. Tumbuhan mempunyai pucuk dan akar yang amat peka terhadap rangsangan. Dalam gerak balas tropisme, pucuk dan akar akan tumbuh dalam arah tertentu bagi menjamin kemandirian tumbuhan di muka bumi ini. Dan yang ketiga adalah arah gerak balas bergantung kepada arah rangsangan. Pertumbuhan ke arah rangsangan dikenali sebagai tropisme positif, tapi pertumbuhan yang menjauhi rangsangan dikenali sebagai tropisme negatif. Jenis rangsangan pertama yang kita akan bincangkan ialah fototropisme. Apa itu fototropisme? Fototropisme adalah gerak balas tumbuhan terhadap cahaya. Awalan foto itu bermaksud cahaya. Foto, cahaya. Fototropisme ini penting bagi kemandirian tumbuhan kerana tumbuhan memerlukan cahaya yang mencukupi untuk menjalankan fotosintesis semasa siang hari. Mari kita lihat contoh fototropisme pula. Gambar rajah menunjukkan ada beberapa batang pucuk, iaitu pucuk kacang hijau yang bergerak ke arah rangsangan. Rangsangan di sini adalah rangsangan cahaya, iaitu fototropisme. Pucuk bergerak ke arah rangsangan. Ini menunjukkan ia adalah fototropisme positif kerana ia bergerak ke arah rangsangan. Okey, kita pergi yang kedua pula. Jenis rangsangan yang kedua iaitu hidrotropisme. Apa itu hidrotropisme? Hidrotropisme adalah gerak balas tumbuhan terhadap air. Awalan hidro itu bermaksud air.
Hidro, air. Air merupakan satu keperluan asas yang penting bagi tumbuhan. Bukan saja tumbuhan, manusia pun sama, ya. Akar menunjukkan hidrotropisme positif bagi memastikan tumbuhan mendapat air dan garam mineral yang terlalu mencukupi untuk terus kekal hidup. Akar menunjukkan hidrotropisme positif yang kuat sehingga mengatasi geotropisme positif. Kita lihat pula contoh bagaimana situasi hidrotropisme. Gambar rajah menunjukkan situasi di mana ada kawasan yang tanah basah dan ada kawasan yang tanah kering. Semasa gambar rajah yang pertama, akar tumbuhan tumbuh pada arah yang sama. Maksudnya, dia akan tumbuh dekat setiap arah sebab setiap kawasan mempunyai tanah yang basah. Tetapi, bagi gambar rajah yang kedua, akar tumbuhan hanya tumbuh mendekati tanah yang basah. Ini kita kenal sebagai hidrotropisme positif. Akar akan tumbuh ke arah air. Pucuk tu pula akan tumbuh menjauhi air. Jenis gerak balas yang ketiga yang kita akan bincangkan ialah geotropisme. Geotropisme adalah gerak balas tumbuhan kepada daya tarikan graviti bumi. Awalan geo itu bermaksud bumi. Geo, bumi. Geotropisme membolehkan akar tumbuh jauh ke dalam tanah bagi menjangkau dan menstabilkan kedudukan tumbuhan pada tanah. Kalau dia tak tumbuh, kalau akar tak tumbuh lebih dalam, pokok akan senang tumbuh. Akar juga perlu berada di dalam tanah untuk nak serap air dan garam mineral terlalu untuk proses fotosintesis dan pemberian air ke seluruh bahagian tumbuhan. Kita lihat pula contoh geotropisme. Macam mana situasi geotropisme? Okay. Gambar rajah dapat dilihat sebuah pasu atau sebiji pasu kita condongkan atau sengitkan. Okay. Apa situasi yang berlaku? Pucuk akan tumbuh ke arah cahaya ataupun melawan graviti bumi, bertentangan graviti bumi. Jadi kita kenal sebagai geotropisme negatif, melawan atau menjauhi. Tetapi akar pula akan tumbuh ke arah tarikan graviti bumi. Jadi kita kenal sebagai geotropisme positif. Kita akan bincangkan jenis tropisme yang terakhir, iaitu tikmotropisme. Apa tu tikmotropisme, ya? Nama pun pelik dah. Okey. Tikmotropisme adalah gerak balas tumbuhan terhadap sentuhan. Tikmo, sentuhan. Tikmo. Okey. Sesetengah tumbuhan memanjat pagar atau melilit struktur lain untuk sokongan. Kenapa ni jadi, eh? Sebab tumbuhan jenis ni, dia tak kukuh sangat. Jadi, dia kena ada struktur khas yang peka terhadap sentuhan. Maksudnya, contoh, macam pokok timur ataupun pokok seripagi, pokok yang ada sumber baut ataupun pokok yang batang berliwi. Okey, kita tengok contoh pula bagi tikmotropisme ni. Pokok timun. Okey, pokok timun. So, kalau kita tengok kat situ, ada timun kan? Okey. Sulu paut melilit pada sebarang struktur yang bersentuhan dengan sulu. Okey, sulu paut dia tu akan lilit je. Kalau ada kayu kat situ, dia akan lilit kayu. Apa-apa yang berhampiran dengan dia akan lilit. Sulu paut menunjukkan tikmotropisme positif. Okey.
Contoh lain bagi tumbuhan jenis ni adalah yang berseluruh paut adalah seperti pokok peria. Okey? Ataupun batang berlilit seperti pokok seri pagi, pokok kacang botol pun sama. Ini apa-apa tumbuhan yang jenis melilit, yang dia punya suluh paut ataupun batang dia berlilit, itu kita kenal sebagai tikmotropisme. Gerak balas terakhir yang kita akan bincangkan ialah gerak balas nastik. Tumbuhan bergerak balas terhadap sentuhan, cahaya dan haba melalui pergerakan nastik ni. Ada tiga jenis gerak balas nastik ni. Yang pertama, seismonastik. Yang kedua, fotonastik. Dan yang ketiga, termonastik. Seismonastik, gerakan nastik terhadap sentuhan. Fotonastik ialah gerakan nastik terhadap cahaya. Dan termonastik adalah gerakan nastik terhadap suhu. Tapi kita tak akan bincangkan kelas kita hari ini. Kenapa? Ini adalah tajuk akan datang. Tajuk apabila sambung belajar atau further study. Gerakan nastik ni berlaku lebih cepat. Dan dia tidak bergantung kepada arah rangsangan. Tak seperti tropisme. Okey, kita tengok contoh gerak balas nastik ni. Macam mana keadaan gerak balas nastik ni? Okey, gambar rajah yang saya bagi adalah pokok daun semalu. Biasa nampak kan pokok daun semalu ni? Ada banyak dekat kawasan-kawasan yang bersemak. Yang ada semak lah maksudnya. Okey, pokok daun semalu ni akan tertutup apabila disentuh. Okey, otomatik. Sentuh pakai apa pun dia akan otomatik tertutup. Dia malu, jadi dia tutuplah muka dia. Okey. Contoh yang kedua adalah daun perangkap lalat. Daun perangkap lalat ni akan tertutup apabila serangga hinggap padanya. Apabila daun pokok ni disentuh oleh serangga dari mana-mana arah sekalipun, daun pokok ni akan tertutup. Kenapa tertutup? Okey. Dia akan menutupkan daun dia secara perlahan-lahan. Dan akan berlakulah proses penguraian oleh enzim. Okey, pokok ni perlukan proses ni untuk mendapatkan sumber protein. Okey, sebelum kita teruskan, saya akan terangkan macam mana proses rangsangan dalam tumbuhan daripada akar ke pucuk. Okey? So, ada sebatang pokok, ada matahari. Okey, pucuk, bahagian pucuk. Bahagian pucuk menunjukkan fototropisma positif. Seperti yang saya maklumkan tadi, foto cahaya. Foto cahaya. So, pucuk tumbuhan tumbuh ke arah sumber cahaya. Sumber cahaya kat sini adalah matahari. Selain itu juga, pucuk. Pucuk menunjukkan juga geotropisma negatif. Geo, bumi. Geo, bumi. So, pucuk akan menjauhi tarikan graviti bumi. Itulah geotropisma negatif. Pucuk tumbuhan tumbuh ke atas melawan arah daya tarikan graviti bumi. Akar pula. Okey. Akar ialah geotropisma positif. Geo bumi. Geo bumi. Kenapa positif? Sebab akar tumbuhan tumbuh ke arah bawah mengikut arah daya tarikan graviti bumi. Dan yang terakhir iaitu akar. Akar juga menunjukkan hidrotropisma positif. Hidro, air.
hidro, air. Akar akan tumbuh ke arah sumber air. Maka, ia menjadi hidrotropisme positif. Maka, kita dah hampir habis tajuk hari ini. Apa yang anda telah pelajari dalam pembelajaran hari ini? Yang pertama ialah definisi tropisme. Yang kedua, jenis rangsangan. Yang ketiga, gerakan nastik. Dan yang keempat, kesan setiap rangsangan. So, empat-empat ni saya dah bincangkan satu persatu melalui tajuk sebelum ini. Definisi tropisme. Apa tu tropisme? Tropisme adalah sejenis gerak balas dalam tumbuhan. Ada berapa jenis rangsangan? Ada empat. Fototropisme, iaitu cahaya. Hidrotropisme, iaitu air. Geotropisme, iaitu bumi ataupun graviti. Dan tigmotropisme, iaitu sentuhan. Gerakan nastik pula berlaku sangat cepat dan tidak bergantung kepada arah rangsangan. Seperti yang saya maklumkan tadi, ada tiga jenis gerakan nastik. Seismonastik, fotonastik dan termonastik. Dan kesan setiap rangsangan. Mendekati rangsangan kita kenal sebagai positif, menjauhi rangsangan kita kenal sebagai negatif. Fototropisme positif, fototropisme negatif. Fototropisme positif, mendekati cahaya. Fototropisme negatif, menjauhi cahaya. Okey, maka sampai situ bermaksud habislah dah proses pembelajaran kita hari ini. Diharap awak semua faham apa yang saya bincangkan daripada awal sehinggalah sekarang. Kita akan jumpa lagi pada topik akan datang. Okey, thanks for watching. Jangan lupa like, view, share dan subscribe linainz channel. Ikuti saya supaya saya dapat menghasilkan banyak lagi video. Everything changes. Okay?